Jangan lupa subscribe, tekan lonceng dan share. Assalamualaikum. Good morning. Okey, hari ni kita on the way nak pergi ke Rantau Panjang. Nak tengok apa ada dekat Rantau Panjang kan. Apa yang menarik kat Rantau Panjang bersama dengan Abang Ipah kat belakang. Big boss, big boss. Big boss, big boss. Dengan suami buat kita. So kita nak tengok apa ada dekat Rantau Panjang. Jangan lupa like, share, subscribe. Okey, tekan butang lonceng. Thank you guys. Bye. Thank you for watching. KB, KB ke Rantau Panjang berapa lama? Selalunya 40 kilo. 40 minit jugalah ya. Lebih. Kalau jam lagi lah. Tapi selalu jam lah Rantau Panjang ya. Jam lah. Hari ni tak tahulah sebab cuti raya kan. Hari ni orang dah balik. Pasal COVID orang tak pergi lah COVID ni. Tak boleh pergi dah Rantau Panjang. Kalau tak ramai je orang kat Rantau Panjang. Rantau Panjang ni barangan daripada siang banyak kan. Sekarang tak boleh masuk barang. Sekarang tak boleh masuk dah. Dah habis dah barang-barang daripada siang. Tak buka lagi border. Dah sampai dekat kedai mas kakak ipar ku. Dia dekat je dengan kompleks ni. Nampak? Kompleks Rantau Panjang. Kedai dia betul kat depan ni. Nampak? So siapa yang datang Rantau Panjang boleh datang kedai mas dia. Okay? Bagi tahu nama Mona Alien, dia bagi harga kau murah-murah punya. Okay? So kita nak melawat kedai mas dia. Okay? Yuhuu! Oi, nak kena borong ni, suruh suami beli kan. Woohoo. Oh, tak payah pergi Habib Jewels. Terus ada kat sini. Dekat sini besar bandar. Sini. Ni je kedai mas je. Comel je si. A few moments later. Okay, so kita nak jalan-jalan kat Rantau Panjang. Tak pernah datang pun ni, first time kat Rantau Panjang. First time. Ui, boleh beli tu RM10. Apa benda? Apa lagi? Kedai apa? Kaftan. Mama kan suka. Boleh. Kaftan untuk mamaku. Dia pergi mana-mana beli kaftan je dah cukup. Beli kaftan dia akan happy. Okay? So, yes. Okay. RM10 je you. Yeah. Ada eh? Yelah. Sebabkan boleh buka sama buah apa je. So... kita kena pakai mask eh. Walaupun orang kat sini tak apa-apa nak pakai mask sangat. So, sini boleh beli ni untuk syuting ni. Nak pergi mana ni? Makan. Jalan-jalan. Okay, ke mana? Tak tahu. Tak dapat kata bingsu ni kat sekolah. Mana-mana? Asalkan. Okay. Belajar lagi dia sampai. Pam jas tu video ke? Tak, pergi dulu. Besok pergi dah. Pasal kau ambil jas video kau. Dia segi lah. Dia tahu kerja kita lah kata. Dia buat kerja dia mentah. Oh, patut dah dia ajar kita datang sini. Rupanya dia ada benda dia kerja nak buat. Dia masuk ofis sekejap. Ramai juga orang. Sipar, Bi. Okay, I dah jumpa dah.
I dah jumpa kacang yang I nak beli. Kacang yang nak beli adalah kacang tu. Nampak tak? Favorite tu, favorite kacang. Nak beli nanti. Betul ke? Haa. Tapi yang? Betul lah, kena tanya lah. Suami ku ni, rambut dia kekembangan. Kau sedap tak? So, dah lama dah nak cari kacang tu, sebaik jumpa. So, kacang dah dapat. So, kita... Baby kena beli satu selipar macam ni, Baby. Capal, pakai dengan baju Melayu. Tapi bukan macam tu lah. So, dekat sini dia ada apa? Barang-barang yang murah, guys. Thailand. Macam kita nak beli kaftan je sebab mama kita suka kaftan, pakai kaftan. Berjalan menuju ke luar. Okay, so kat sini tak ada apa-apa. Kat sini cuma je baju je. Saja je yang jalan. Nak waste time sebab tak ada apa nak buat dekat Kelantan. Berapa ringgit ni kacang tu? RM5 lah tu. Oh, mahal? Berapa? Dulu RM5 lah kacang tu. Berapa? RM9. Malaysia. Dulu bukan RM3.10 ke? Kan? Dulu kan? Mahal lah. 3 balang RM27 guys. RM27. Takkan nak kau nak balang. Guys, ni favourite. Apa panggil? Locing? Locing. Apa? Locing? Locing. Boleh tak? Okay. So, kita dah order locing. Asyik panggil locing je. Locing. Oh, dia macam locing. Mana ni? Ting. Mana orang ambil? Okay, dia nak makan misuk. Dia kata sedap kat sini misuk. Dekat rantau panjang. Jadi, kita nak makan kat sini. Kedai dia, kedai kampung je. Okay. So, sedap dia kata. So, kita nak try. Okay. Sedap tak? Dekat sini okay. Walaupun kecil tapi masih ramai lagi dekat kedai dia ni. Kena beratung ikut SOP. Makan tak boleh pakai mask kot. Kedai kepong boleh? Apa sedap? Boleh ais kepal ke kejap? Ais kepal ke dia? Coklat atau pomelo? Tahu lah nak order ais kepal aku. Sekejap saya ketik korang. Itu macam tu. Apa dia? Mangga. Ni? Haa. Tak tahu dia panggil. Tak tahu apa? Dapat tahu dia panggil je. Mix. Ah, boleh ambil satu. Okey. Jom. Kita bawa begini. Kita bawa begini. Okey. Ni baru belilah ni. Ah. Ni tak pernah bawa gini. Ah, tertinggal kat dalam kereta. Oi. Panas. Ice kepal. Nah, ni mix food. Ice kepal.
The yogurt dengan ais. Sedap ke? Ah, KL tak ada ni. Ini apa? Ya. KL. Belah-belah. Tengok mesti meleleh. Mesti nak kan? Kita datang kat Kelantan dapat yang original. Korea punya style. Ah, bakok punya, bakok kan. Hmm.
hutan dia memang wow, sedap. Sedap. Kan? Memang sedap. Itulah, buka mungkin dah korang habis atau? Sekejap kan? Mungkin tengah hari, tengah hari. Panas-panas makan sup nampak ni. Peluh. Tak payah pergi gym. Rata panjang. Sepadan eh? Ya. Sepadan. Sepadan Thailand. Peluh tak tutup medan lagi. Panas. Sudah settle. Terdapat rapat awal atau yang lalu awal? Okey. Sekarang ni kita nak makan ni. Peluh apa ni? Super peluh. Panas. So, yang ni tadi, ais kepal ni. Dia, rasa dia yogurt tau. Sedap gila. Dan cair ni, makan pula. Dah panas ni. Sedap weh. Buat macam Mak Win, Mak Win. Kalau Mak Win. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe guys. Penat ni makan sambil record. Dan makan sambil record, sambil cakap sambil record. Subscribe itu gratis ya. Jadi jangan lupa subscribe. Nontonnya percuma ya. Terima kasih ya kerana menonton. Bye. Bagi tahu nama kedai Syak. Bagi tahu nama kedai. Dekat sini. Mana Syak? Mana Syak? Oh ya, nama kedai ya. Warung Maksu. Ini kerja dia. Oh, ini kerja Syak ni. Warung Maksu. Okay. Dah. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Bye-bye. Bye. Okay, bye.